Sudah lama saya tertarik dengan Islam apabila sering melihat rakan-rakan solat dan menjalani kehidupan sebagai seorang Muslim. Kira-kira 2 tahun saya memendam hasrat untuk memeluk Islam sebelum hari ini hati saya terbuka mengucap kalimah syahadah secara rasmi. Itu kata bekas pemain bola sepak kebangsaan dan Pahang, Gopi yang mengumumkan dirinya kembali kepada fitrah pada Rabu 9 Oktober. Beliau mengambil keputusan untuk mengucap kalimah syahadah secara rasmi di Pejabat Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu MUIB Pahang jam 11 pagi selepas berfikir panjang. Aku menaik saksi bahawa Nabi Muhammad pesuruh Allah. Alhamdulillah.